Assalamualaikum sahabat-sahabat senang je semua. Hari ni kita nak share resepi agak-agak lumut tau. Ha, cantik kan? Memang dua lapis. Ha, agak-agak ni memang boleh sejukkan badan tau. Terutama waktu cuaca sekarang kan, panas lik-lik. Ha, tambah pula puasa. Jadi bila buka puasa tu, makan agak-agak macam sejuk rasa. Ha, ni senang tau. Cantik pun cantik. Kalau ada majlis apa-apa pun boleh buat. Ha, jadi kita perlukan agak-agak tali tau. Ha, jadi kita masukkan dia ayam. Sebab agak-agak tali ni dia bukan macam serbuk. Dia agak lama nak tunggu dia cayak betul-betul. Sebab itulah selalu kita akan masak lama sampai dia betul-betul hancur. Sambil-sambil tu ha, kita blendkan kita punya daun pandan. Bahan-bahan dengan sukatan dia nanti saya letak sekali dekat description bawah supaya mudahlah nak follow kan nanti. Ha, agak-agak ni memang ramai yang minat tau. Ha, agak-agak lumut sebab bau pandan tu memang wangi sangat. Ha, nak jadikan lumut tu dia perlukan telur. Ha, jadi ni kita dah blend semua, tapiskan je. Lepas tu kita masukkanlah gula. Sukatan gula ni kalau siapa yang nak lagi manis boleh tambah lebih lah. Ha, terpulang ikut masing-masing. Kami selalunya kalau nak buat agak-agak tu macam teragak-ragak tau nak buat berapa gram. Ha, berapa banyak ayam, berapa banyak agak-agak. Sebab takutlah nanti buat-buat tak keras. Kan? Ataupun terlalu keras. Jadi tips ni saya nak bagilah untuk semua. Bagi senang buat resipi agak-agak. Lepas ni makin canggih lah dekat rumah kita kan resipi agak-agak tu. Lapis tiga lah, dua lapis lah kan. Jadi sukatan dia ikut 10 gram agak-agak 1 liter air tau. Tak kisahlah agak-agak serbuk ke, agak-agak bertali ke, macam kami guna ni sama je. Jadi 10 gram 1 liter. Kalau ada nak guna 25 gram agak-agak bertali jadi 2.5 liter lah. Kalau 13 gram serbuk jadi 1.3 liter lah. Ha, macam tu senang kan. Ha, next time boleh try. Jadi sebut pasal agak-agak ni. Oh, cantiknya colournya, colour dia kan. Ha, jadi kalau sebut agak-agak ni nak raya dah kan, teringat pula agak-agak kering. Ha, kami pernah buat tau resipi agak-agak kering. Dan nanti jangan lupa cuba tau, memang sedap. Video tu pun memang lawa sangat. Sebab agak-agak tu macam-macam colour kan, siap bagi hadiah dekat kawan-kawan kerja lagi. Bubur dalam balan comel-comel kan. Jadi ni semua ha, jangan lupa bubur garam sikit tau kalau dalam agak-agak lumut ni supaya dia rasa berlemak. Ha, jangan berbanyak sangat, nanti agak-agak dia masin. Tapi bubur sikit lah, cubit macam tu bagi dia berlemak. Yang ni dah kacau semua sampai dia agak memekat macam tu kan. Ha, jadi ni pun ha, ni dia berlumut sebab kita dah buat telur apa semua tadi. Nampaklah cantik kan corak lumut dia. Lepas tu kita tuang ke dalam acuan. Ha, acuan beli kat kedai RM2 je. Memang lawa lah kan, tak payah beli mahal-mahal pun. Jadi nanti waktu kita dah nak biar dia sejuk tu, dia akan, yang mana lumut-lumut dia tu akan terapung tau. Ha, tu yang boleh sebabkan dia berlapis tu. Ha, cantik kan. Selalu kadang-kadang kalau ada jamuan kau memang best lah bawa. Yang ni kena buang buih dia sikit. Jadi lawa lah kalau dia berbuih tu, nanti nampak gelembung-gelembung tu tak cantik dah. Jadi biar je dia dekat luar dulu. Kalau rasa macam cuaca waktu kita buat tu panas sangat kan, ha, kita boleh letak kipas. Sebab kalau tak dia takkan mengeras. Ha, lepas tu nak bagi sedap lagi, boleh letak dalam peti sejuk. Bagi sejuk-sejuk lagi best. Ha, cantik kan? Terima kasih kerana sudi menonton sehingga habis. Jangan lupa subscribe tau. Yang belum tu, yang dah janganlah tekan lagi sekali. Nanti unsubscribe pula. Ha, kan? Jadi terima kasih kerana menonton. Jumpa di next video. Assalamualaikum.